Yalah saya ingat yang ialah tak ramai orang pernah jadi menteri kan hmm. saya pun sebelum jadi menteri pun saya ada pandangan yang berbeza tentang proses dalam kerajaan ya okay. um bukannya kalau seorang tu jadi menteri hmm. dia boleh buat keputusan seorang-seorang dan benda tu perlu berlaku um, ada keputusan-keputusan yang melibatkan keputusan dasar hmm. <coughs> jadi bila keputusan dasar dia kena bawa ke kabinet Dan dia mesti mendapat persetujuan Daripada Kementerian-kementerian uh, lain Menteri-menteri lain Kemudian setelah keputusan itu diperolehi Dia hmm. perlu dilaksanakan pula Oleh penjawat awam Jadi sebenarnya Kalau kita nak bawa perubahan okay. Maksudnya kita kena mengubah dasar perubahan. Dan dasar itu perlu mendapat persetujuan semua hmm. Jadi dalam uh, kerajaan ini uh, dinamik politik itu tetap ada kalau seseorang itu ingin mengubah status quo tambah kalau saya menteri ekonomi, okay. dia melibatkan dasar yang semua kementerian dan perkara-perkara yang rumit maka dinamik politik itu cukup penting, kalau dalam contoh uh, okay. yang berlaku selepas pemilihan keadilan kan? hmm. apabila Nurul Izzah bertanding semua orang tahu bahawa itu mendapat restu daripada Presiden Parti yang juga Perdana Menteri hmm. bila restu Perdana Menteri untuk anak dia bertanding mencabar timbalan Presiden isyaratnya itu cukup jelas bahawa Presiden Parti yang juga Perdana Menteri telah hilang keyakinan dengan um, saya sebagai timbalan Presiden yang juga Menteri Ekonomi hmm. jadi bila mesej itu jelas dia akan diterjemahkan di dalam kajian bahawa Perdana Menteri telah hilang keyakinan dengan timbalannya di dalam parti yang juga Menteri Ekonomi dan bila pula kita tengok keputusan pemilihan terutamanya keputusannya yang mana Uh, badan tanpa kepala dan yang kena potong kepala ini ialah semua yang dilihat rapat dengan saya. Hmm. Dia memberi gambaran kepada kerajaan, uh, penjawat awam, menteri-menteri lain, kementerian bahawa sebenarnya um, saya dan juga pasukan saya telah ditolak oleh parti jadi bila you sudah hilang kepercayaan, isyaratnya you sudah hilang kepercayaan daripada perdana menteri. Kemudian you hilang mandat daripada parti. Jadi kalau tiba-tiba you nak terus melakukan perubahan besar yang memerlukan sokongan dan juga uh, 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 support daripada kementerian-kementerian lain dan biro awam. Kalau you jadi menteri lain. Hmm. Dia kata buat apa aku nak goncang aku susah payah semua ni sebab sebenarnya Perdana Menteri dah hilang keyakinan dengan dia tu buat for. Jadi akhirnya kalau saya kekal, saya akan jadi lemdak minister. Hmm. Dan sebagai menteri yang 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 dilihat sudah hilang keyakinan daripada Perdana Menteri sendiri, daripada parti dia sendiri, kalau saya terus nak buat kerja yang bagi saya ada kesan kepada negara, dia akan mengheret kementerian saya. Kerana hmm. penjawat awam di dalam kementerian saya kena buat macam-macam, buat susah payah sampai ditolak. Sampai ditolak. Jadi, kecualilah aku nak jadi Menteri Pasu Bunga. Hmm. Yang masuk clock in, clock out, hanya makan gaji buta tapi tak ada kesan. Uh, dan uh, that's not me Dan juga sebenarnya saya juga kena fikir tentang um, Fungsi dan peranan Kementerian Ekonomi itu Supaya tidak terheret di dalam perkara ini Jadi yang ini saya ingat um, Dia agak berbezalah Di antara syarikat swasta dengan kerajaan hmm. Kerana kerajaan ini dia memerlukan legitimasi hmm. Untuk kita melakukan perubahan Jadi kalau message itu sudah jelas isyarat itu jelas bahawa presiden parti dan juga perdana menteri isyarat halus melalui pemilihan ini ialah dia sudah hilang keyakinan dengan saya jadi you better know that um, untuk um, kepentingan negara adalah lebih baik untuk berundur secara terhormat hmm. pucuk eh, macam saya sebut tadi lah dia bukan soal pucuk tak pucuk kerana saya tak tak uh, merasakan bahawa dia ada kebaikan kepada negara kalau you jadi menteri lemdak hmm. yang akan mengheret kementerian you sendiri kerana mesej dan isyarat itu jelas kan tapi ialah dia <coughs> saya ingat ialah orang yang yang mengatur semua ni pun dia tak fikir panjang hmm sebab itu bagi saya macam saya dalam kempen itu saya kata sepatutnya perkara ini dibincangkan dan difikirkan panjang-panjang kenapa perlu mengheret kerajaan dan negara kerana bila goncang dalam parti seperti ini dia akan ada kesan lah. hmm. I, mean, I think it's very naive to think That, uh, perancangan itu sebenarnya tidak akan membawa kesan kepada parti sekurang-kurangnya kan Jadi bila reaksi daripada rakyat dan anggota parti itu hmm. Negatif sekarang dah lebih kurang 2 bulan Dia masih lagi belum reda contohnya kan Dan tiba-tiba sekarang pimpinan parti kena turun pula Tiap-tiap negeri untuk hmm. redakan semua kan Jadi maka Uh, mereka yang melawan saya sudah tentu dia terpaksa bawa naratif baru lah mm -mm. Uh, Untuk menggantikan saya ni perlukan alasan yang kukuh Jadi alasan tu saya ingat susah-susah Dia serang peribadi je lah Jadi itu yang cerita merajuk Jadi nak ditunjukkan bahawa Um, sebenarnya saya telah dipujuk kerana merajuk kena ada pujuk lah kan hmm. uh, tapi saya ingat itu an eh, afterthought lah tidak apa nama ni betul-betul uh, uh, berasaskan kepada niat yang awal dahulu kan jadi soal merajuk ni saya pun pelik jugalah kalau pujuk itu ialah balasan kepada merajuk kan okay. saya pun pelik jugalah merajuk ni kalau tengok kepada makna merajuk lah merajuk ni kalau orang tak dapat sesuatu hmm. ha, kalau anak kita dia nak baju kita tak bagi dia merajuk lah kita bagi baju maka habislah merajuk dia lah hmm. kes saya lain saya memang menteri hmm. dan uh, saya tak mahu sesuatu saya tak mahu menteri tu jadi dia soal tak timbul kita merajuk ke uh, apa nama ni hmm um, kerana akhirnya dia kembali kepada soal prinsip tadi kan kerana bagi saya mengajuk ni ataupun soal letak jawatan ini dia mesti bersandarkan kepada isu yang lebih besar iaitu kita mahukan uh, pimpinan negara yang berada di dalam kabinet mesti bebas untuk menyatakan pandangan terutamanya hmm. kalau Um, kerajaan itu menjanjikan perubahan dan reformasi Reformasi ni kalau nak buat sesuatu Baik reformasi undang-undang ke reformasi ekonomi Dia kontroversi yeah. Dia um, akan uh, menukar status quo Jadi setiap satu perkara yang kita nak ubah itu Dia sudah tentu akan ada perbezaan pendapat Jadi hmm. kalau contohnya uh, Bila pujuk saya balik balik itu maksudnya hanya bila bila pemilihan dalam parti itu berlaku tu saya ada, hanya ada dua pilihan saja hmm. satu ialah saya kekal dalam kerajaan kan tapi kekal dalam kerajaan tu secara tersiratnya ialah bersyarat bersyarat maksudnya tutup mulut duduk diam-diam jadi apa pun kamu buat jelas sebab kamu menteri yang tak ada mandat jadi kalau begitu um adakah yang duk tanya kat luar ni merajuk buat kerja jadilah menteri semua dulu kita juga yang nak tukar kerajaan hmm. kerana kita nak menteri-menteri yang um, um akan bersuara hmm. dan menteri-menteri yang akan menegur kalau tidak kita pernah melalui zaman Wan MDB dulu menteri semua ya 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 semua akhirnya negara jadi macam inilah kita dah melalui proses yang panjang itu. Jadi saya tidak mahu menjadi anggota kabinet kalau contohnya yang secara tersirat itu um, pandangan saya dikekang ataupun saya um, tidak boleh um, mempunyai pandangan yang berbeza dan uh, saya juga tak mahu contohnya kalau atas dasar um, jangan mengajuk um, buat kerjalah untuk parti dan sebagainya saya tidak mahu contohnya usaha hmm. saya kalau dia ada nilai tambah kepada PKR akan terus melambung PKR mm -hmm. tetapi oleh kerana saya tidak uh, ada ruang untuk berbeza pandangan maka um, saya tidak ada um, pengaruh Ataupun uh, boleh uh, mempengaruhi keputusan tentang siapa yang nak dilantik, siapa yang layak, hmm. budaya politik yang teruk yang saya tak setuju Akhirnya, if I'm not careful, I will become an enabler to everything that I was against before hmm. um, sebelum PKR menjadi kerajaan Kalau saya kata saya tak suka budaya membodek kerana itu sebab kenapa PKR um, ada. Uh, um, kerana kita tak mahu budaya yang kau tahu, yang membodek, yang cium tangan. Yang itu Dato' Seri Anwar duk sebut berkali-kali dalam ceramah. Mm -hmm. Tapi kalau saya tegur kata budaya itu semakin berakar. Sehingga kan ada orang yang sebenarnya kita pun tahu dia tak layak. Tapi oleh kerana dia bawa beg dan dia bodek, maka dia dapat tempat. So, I'm being asked untuk kekal menjadi menteri sehingga ditawarkan jadi timbalan presiden lantikan untuk terus buat kerja jadi saya ni jadi pasu bunga dan make up supaya ada rakyat yang kalau mengikut ataupun bersetuju dengan saya menyokong PKR tetapi semua yang di belakang itu saya tidak ada apa-apa keputusan that is bagi saya soal prinsip yang cukup penting kalau kita betul-betul yakin dengan reformasi maka Um, kita kena pastikan bahawa ruang itu ada sepenuhnya Kalau tidak sampai bila-bila Setiap kali ada orang yang berbeza pandangan dalam parti Mudahlah tuduh dia mengajuk hmm. Masa aku buat kerja sepuh mati dulu tak timbul pula cerita mengajuk Masa contohnya um, Saya bongkarkan pasal 1MDB Daripada awal saya satu-satunya pimpinan parti ini daripada PKR yang masuk keluar kampung bertahun-tahun um, dedahkan dan uh, bawa pemahaman rakyat mengenai 1MDB PKR dapat laba yang besar daripada itu malah bila pertama kali Dato' Sri Anwar sebut pasal 1MDB dalam parlimen yang tulis hmm. ucapan tu aku hmm. masa itu tak timbul pun soal mengacu tapi bila saya ada pandangan yang berbeza terutamanya hmm. yang yang mengkritik uh, kebim, yang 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 menzahirkan kebimbangan saya tentang budaya bodek yang yang berakar dalam pati uh, tiba-tiba timbul mengajuk dan sebagainya. Jadi sebab itu bagi saya soal mengajuk, soal bali, I think kita kena kembali kepada soal asas. Saya tak jadi menteri pun tak apa. Ha? Saya tak ada jawatan pun tak apa. Ha? Tapi perkara-perkara yang saya sebut tadi ialah untuk demi masa depan dan kelangsungan PKR. Dan kalau PKR sekarang ini menjadi kemudi kerajaan dan untuk tahun-tahun akan datang ingin menjadi satu uh, kumpulan yang mempengaruhi politik negara, maka perkara-perkara ini adalah penting dan dia tidak boleh disapu begitu sahaja. Yang itu yang bagi saya kalaulah perkara itu diselesaikan dan uh, paling kurang uh, sama ada saya ada ke tidak ada di dalam parti atau kerajaan hmm. Dia sebenarnya lebih baik kerana yang mendapat uh, sokongan daripada rakyat itu bukan batang tubuh kita Ialah hmm. kerana idea dan budaya dan nilai politik yang kita bawa yang sekarang ini Dalam pemilihan yang lepas uh, mendapat banyak kritikan daripada orang ramai Hmm hmm hmm